Assalamualaikum dan selamat petang, geng. Hari ni kita cuba. Oh, penuh sisik dah. Simano Mirabel aku ni. Sisik si ikan lemah. Kita mencari lagi ikan lemah lah. Dengan jeep 15 gram. Bismillah. Aku suka try sini dulu. Nanti bawa aku ke sana. Ada follow lah. Potong ke? Potong ke ikan? Okay, dah ni luar. Bismillah. Berah angin. Right. Allah. Banyak main. Banyak main. Ya, ada lawan lagi. Ya. Allahuakbar, kasarnya. Oh, tak lompat. Kasarnya. Lemah.
Ah, ikan pertama, dua lucut. Yang kedua besar siap ni. Lucut masa nak buat naik. Ya, joran dia. Itu joran mana? Ah, yang baju merah ni dulu, dia kacau aku main jeep, dia kacau aku main SP lah kat sini, dia ajar aku macam-macam kat sini. Ah, ni baju merah ni. Dululah, waktu dia dah pindah. Ah, aku tukar kotak kanting. Mencari kawan, mencari member baru. Ah, sangkut dah. Lucut, lucut. Sangkut, sangkut. Eh, hey, dah main tepi-tepi dia. Tepi-tepi dia main. Ya, dah sambar masa jin nak jatuh. Ya. Ah, masuk terus. Auto lucut. Alhamdulillah, ikan ketiga, geng. Woi, woi. Ada barakuda apa? Ada barakuda apa? Lucu dan strike, geng. Lucu dan strike. Alhamdulillah dah strike yang kelima. Strike lagi, geng. Ya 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 ya. Yang keenam. Lagi, geng. Apa dia? Mega mega. Lagi, geng.
Ya, ada fight, ada fight. Ya, alhamdulillah. Ada size. Assalamualaikum dan selamat pagi, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Angin pagi adalah juga. Taklah deras sangat macam angin petang. Petang semalam angin deras. Bolehlah 7 ekor, 8 ekor. 8 ekor, 7 ekor. Ha, 8 ekor. 7 ekor. Patutnya 7 ekor, tapi Ustaz Bat minta seekor. Bagi seekor. Semoga tak kumpau pagi ni. Matahari baru nak naik ni. Cuaca mendung. Apa ni? Apa ni? Ikan ke? Oh, ikan. Oh, first cast, first strike. Pandangan pertama, guys. Jaga belakang, tengok belakang sangkut. Nak baling, tengok belakang. Nice.